Hari ini saya nak uji saya punya pisau Moronite 4 pender saya ini untuk menghidupkan api menggunakan sumber yang saya boleh perolehi di dalam hutan. Okey, sumber pertama yang perlu ada ialah saya mesti ada batu. Ini dia batu. Ini adalah batu granite ataupun batu yang kita jumpa di sungai yang bongkah besar tu, tapi inilah tepian yang kecil lah. Okey. Sumber yang kedua yang saya perlu ada, saya mesti ada habuk daripada pokok muding. Ini dia habuk daripada pokok muding ataupun pokok tukas yang telah dikeringkan, telah dijemur. Okey. Sumber yang ketiga yang saya perlu ada ialah saya mesti ada tinder. Tinder yang saya boleh perolehi di dalam hutan juga. Okey, sumber yang keempat iaitu sumber yang membantu iaitu bunga jarau ini. Okey, saya akan tunjukkan pada tuan-tuan ataupun saya akan uji sejauh mana saya punya pisau mora saya ini boleh digunakan untuk menghidupkan api menggunakan sumber yang saya tunjukkan tadi tu. Okey, kita saksikan. Okey, pertama sekali kita layout habuk muding kita di bawah sini. Okay, kita akan ketuk batu ini menggunakan kita punya hujung belakang pisau Moronite kita ini sehingga keluar percikan api dan tentukan jatuh di atas kita punya habuk muding. Okey, saya akan cuba ketuk. Letak batu di atas habuk muding kita. Okey tuan-tuan. Ada dua spark tasir di situ, kita padam satu. Okey, ini dia. Bara yang tasir daripada ketukan tadi. Lepas kita macam biasa kita masukkan dalam kita punya tinder. Dan kita seterusnya kita tiup. Okey, api kita tasih. Kita pas kepada kita punya bunga jarau. Okey, tuan-tuan, itu dia menghidupkan api menggunakan pisau Moronite saya. Batu dan seterusnya habuk pokok muding. Okey.